Tak boleh. Dia duduk dalam bilik, dia baca buku ke tuan-tuan? Dia duduk main Facebook. Bukti dia apa? Bukti dia bila keluar keputusan Pak Isa teruk. Kalau selama ni handuk dalam bilik, handuk baca buku, bukan ini keputusan Pak Isa yang hendak bagi dekat mak dengan bapa Han. Ni dapur pun tak turun, apa pun tak buat, keputusan Pak Isa macam ni handuk buat apa? Masa tu nak marah, buang masalah. Maka Islam awal-awal beritahu Dengar anak-anak ni sayang Bukan tak sayang Nabi sayang dekat anak cucu dia Tapi sayang kena ajak Bukan sayang biar dia bagi lingkup. Sayang so, tak tuan-tuan dengar tajuk ni Sayang so, Pasal apa? Di rumah kita ada anak Di rumah kita ada anak Balik pergi 10 lagi Dandan panggil suruh buat nasi goreng Kacau dia pun terkejut. Dia kata, apa ni selama ni nak tanak nasi yang tak bagi. tuan malam ni suruh buat nasi goreng, pataya pula lagi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sampailah sayang ni, sampai tidak disuruh anak belajar. Sampai tahap tu. Hanya seseorang itu berkhidmat pula kepada anaknya dengan menghabis harta. Mak pak ni pula pergi jadi kadam anak ni. Pergi jadi kadam anak. Sayang anak, patut-patut sampai jadi khadam mana bukan itu cara yang Islam suruh khadam jadi khadam mana Pergi duduk rumah anak tolong mengasuh cucu jaga anak kepada anak kita lepas tu duduk kena jerekah pula dengan anak ha tu khadamlah kita boleh bagi masa tolong pi tengok cucu ni itu dah cukup baik dah dia balik kerja dia boleh jerekah mak dia dia kata mak ni pasal apa baju basah ni dia ada macam tu anak perempuan mak kata tadi mak mak terlelap tadi ni hujan tak ada nak kutip oh angin main mak esok saya nak pakai baju ni tuan, -tuan kalau tuan, tuan jadi suami kepada perempuan kena jelkah ni agak-agak <guluh> lah agak-agak nak buat apa agak-agak lah tuan agak lah kita baca okay, okay. <guluh> Ada tak ada jadi benda ni tuan-tuan? Ada jadi. Ada jadi. Ada jadi. Dia mai tahap tu anak merosakkan ibu bapa dia. Hmm? Dan berbimbang sepenuh masa diberikan kepada anak tu dia. Ni duk fikir hal anak ni. Kuliah masjid tak dan mai ni pasal apa? Duk fikir nak pi hantar anak tuition. Oh yang ni ramai lah ni. Ramai. Tuition tadi ni sat lagi nak balik pergi Eropah duk congok pi congok mai kalau mai sat lagi kuliah habis lambat anak tak ada nak pi ambil lah pak. tak mengaji tak mengaji duk jadi driver anak lalu, tu pi hantar sat pi kedai kopi kena apa kali lebih kurang sat lagi time balik pi ambil tak mengaji pak ni ugama tak tahu pi ke mana pasal apa terlampau sayang dekat anak ni sehingga tinggal beberapa pekerjaan yang baik yang lainnya habis mengaji ni kerja baik pun tak boleh buat lah. Bukan tak lihat tong kita dengan jiran sebelah rumah kita kita pun ada anak dia pun ada anak anak kita pun SPM anak dia pun SPM pakat pi hantar tuition center yang sama ha, ini aku punya giliang esok hang pula giliang pi ambil bagi ten aku pi mengaji hang pun ada ten pi mengaji bukan tak boleh atong lagu tu tapi dak dia duk kira dia nak pi hantar dia nak pi ambil duk jadi driver anak tu lah Jahanam, ugama bapak ni. Sehingga meninggal beberapa pekerjaan yang baik. Tidaklah dapat buat ibadah dan taat dan dengan kerana berbim berbimbang dengan anaknya itu dan tidaklah dapat masuk bergaul dengan orang-orang yang baik-baik dengan sebab berbimbang dengan anak itu dan tidak dapat nak membuat kebajikan yang sepatutnya kerana berbimbang dengan anak itu bagi dia anak itulah segala-galanya tuan-tuan saja tanyalah esok-esok anak tu dia nak ingat kat kita macam kita ingat kat dia lah ni kah? Ha das jawablah pasal semua orang tak sama ada orang lain ada orang lain kadang-kadang yang ibu bapa ni duk makan hati esok ni pasal apa pasal mengenangkan benda ni ya? tak padan dengan kita korban untuk dia dulu sampai hari ni dia sampai nak jenguk tunjuk muka tengok kita pun tak ha, masa tu masa tuah bukan nak suruh kita tak pedulikan Allah ni tapi jangan sampai mengorbankan akhirat kita Jangan sampai mengorbankan akhirat kita. Tok-tok wan ni sampai tak tahu masjid, tak tahu ustaz, tak tahu pergi mengaji tang mana. Pasal duk kena tengok cucu ni. Berpuluh tahun duk kerja jaga, jaga mak dia dulu, hari ni sambung jaga cucu pula. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Kebinasaan seseorang dengan sebab harta. Iaitu siang malam berbimbang dengan harta. Dikira dan berbimbang dengan dia macam mana cara nak memperbanyakkan dia ini bak harta pula duk kira duit kan? apa tu dalam Quran kata allazi ha? allazi jama'a mala wa addada yahsabu anna malahu akhladah. kan Tuhan nak cerita tentang orang hak jenis ni jenis duk kira harta ni allazi jama'a malan wa'addadah dan orang yang menghimpun harta wa'addadah dan duk bilang yahsabu anna ma akhladah kerana dia rasa duit dia tu boleh membawa kekal kepada dia ni Tuhan nak cerita tentang orang yang rosak ni kemudian Tuhan kata apa? kalla Tuhan kata dah Harta tak akan jadi lagu tu. Harta tidak akan boleh menyebabkan kamu kekal. Kalla, dak Tuhan kata. La yumbadhanna fil hutamah. Sebaliknya sifat kamu duk kira harta tak berhenti ini akan menyebabkan kamu dihumban ke neraka hutamah. Islam tidak larang kita cari duit. Islam tidak larang kita jadi orang kaya, tapi Islam larang kita apabila harta tu kontrol kita, bukan kita kontrol dia. Tu Islam larang kita. Dengan kerana harta tak dan nak mengaji agama. Tak dan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. So dia kata dan bagaimana nak menyedia nak menyedikitkan habisnya duk fikir harta ni nak tambah macam mana nak belanja nak cermat nak bagi korang ni macam mana sehinggalah tinggal amal ibadah dan segala yang difardhukan Allah maka dihimpun akan dia daripada apa jalan jual pun tidak peduli jalan itu haram atau syubhat oh dia mai lagu tuan. minta bagi orang mai abang dia kata ni ada satu skim dia panggil skim cepat kaya mai mai dengar mata pun dia naik kala mai. Macam mana nak buat ni? Ha oh, dia kata tak banyak mana, hang bohong dia kata 2500 lah. Ya. Dia tunjuk mai hak kita ada dapat tapi dia tak bagi kat kita. Dia tunjuk je ya, hak ni yang hang punya tapi nak ambil tak boleh. Lepas itu 2 minggu dia bagi dekat hang 10%. 2500 dia bagi 250. 2 minggu dia bagi 250. 2 minggu dia bagi 250. 2 minggu dia bagi 250 dah 1000 kita buah 2,500 eh dalam 2 bulan setengah dapat balik lah hak dapat lepas pada 2 bulan setengah tu dia kata Alhamdulillah rezeki hang dia kata Pak Haji ni pun kepiah lari mai ikut tepi lagu tu kepiah hadut ni lari mai ikut tepi lagu ni eh, dia kata betul ke eh skim cepat kaya ni bukan boleh percaya pun mula-mula kata lagu tu kawan ni kata apa dia kata selalu kalau hak nak kena hak masuk lambat dia kata hak masuk awal lepas betul ke Ah, dia mai. Betul ke? Tak tahulah aku kira dah balik modal dah. Kawan hang mai habaq ni kata, aku kira-kira dah balik modal dah. Lah duk makan untung ah. Uh, petang ni boleh. Hmm, dapat orang ni. Pasal apa tuan-tuan? Duit. Duit. Siapa tak mau? Ah ha, ini dia nak beritahu. Dia tak tanya dah macam mana prosedur duit tu nak mai Jalan dia haram dah Jalan dia halai ke dah Haram ke syubahat Tak tanya dah Janji betul 2 minggu dapat 10% ni betul, betul ni Betul ni duk tanya itu eh Nampak kan ini yang dia bagi tahu ni ataupun harta itu jika lo dapat dengan jalan halal sekalipun tetapi memperbelanjakannya kepada segala perkara haram dan maksiat duit maiq halal pun dia belanja pergi bagi, pergi bagi jadi berdosa sopa juga maka semua yang demikian itu membinasakan seseorang yang ada harta itu baik kemudian di tepi itu dia kata kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin cerita dia panjang Imam Ghazali nak bagi tahu satu saja isi dia di situ satu saja. Imam Ghazali kata apa? Dia kata kita ni kena selalu minta dekat Tuhan supaya Tuhan jadikan kita ni orang yang bersyukur dengan apa yang ada. Tu aja dia punya intipati dia. Macam mana hadis Nabi kata dekat Muaz, Muaz bin Jabal. Nabi ajak kepada Muaz, wahai Muaz jangan tinggal doa ni. Doa apa? Allahumma a'inni ala zikrik wa syukrik wa husni ibadatik itu yang Nabi ajak kepada Muaz Allahumma a'ini ya Allah ya Tuhanku tolong aku ala zikrik untuk mengingati engkau wa syukrik dan untuk bersyukur kepada engkau wa husni ibadatik tolonglah untuk nak memperelokkan ibadat aku kepada engkau. Tiga ni, Nabi kata kat Muaz, jangan lupa minta dekat Tuhan. Minta Tuhan bagi kita ni bila masa pun, ingat kat dia. Dalam apa keadaan pun, ingat kata Allah doa ada. Tuhan kita, Allah dia ada. Muaz tu mau doa ada. Wa syukrik, syukur. Apa pun mai kat kita Alhamdulillah Pasal apa? lagi teruk pada kita dok ada banyak dia post mai kat saya dalam email ni gambar satu orang di Pakistan tangan tak ada dua belah ada kaki ya, dua tangan dua-dua tak ada lengan baju lembek turun tak ada terus tangan kaki je ada dua dia tunjuk gambar video klip daripada dia keluar rumah pergi kerja dia masuk pejabat dia buat kerja dengan kaki dia dua ni je buat kerja jadi kerani masuk pejabat buka buku kaki jari kaki kaki pen tulis buka muka surat apa semua dengan kaki je ya. cukup time semayang pergi ambil ayat semayang pakai kaki dua ya. pakai kaki dua je ya. ambil ayat semayang kumuk basuh muka apa semua pakai kaki dua je ya nak pergi semayang nak pakai kepiah pun pakai dua kaki tu ya ambil kepiah buat saya kepala dengan dua kaki tu hampak-hampak berdiri semayang rokok pun tak ada tangan nak pegang lutut rokok lugu tu je nak sujud tu nak sujud dengan tak ada tangan nak pegang lantai ni tomoh muka api tu semayang tak tinggal habis semayang buka Quran baca dengan kaki pegang Quran buka buka nak buka ni dengan mulut ni pip gigit ujung Quran buka Baca Pegang buka baca Video klip tu dia nak Abang satu ya Tak bersyukur lagikah kita kepada Allah Dia nak cerita ni hamba Allah ni Tuhan bagi macam tu Kehidupan dia Menggambarkan syukur dia kepada Allah Dia bagi satu soalan ni Kita tengok video klip ni daripada awal tadi ni Tak bersyukurkah kita kepada Allah Tak kena tang mana lagi dengan hak Tuhan bagi kat kita ni tak kena tang mana lagi sampai kita tak boleh nak bersyukur kepada dia sampai tak semayang kita ni apa ni inilah yang Nabi ajak de dekat Muaz Allahumma a'ini ala zikrik wa syukrik wa husni ibadatik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian kemudian di bawah tu dia kata kebinasaan dengan sebab jiran iaitu apabila seseorang itu berbuat baik dengan dia seperti ada hidup-hidupannya maka engkau dengki lalu engkau pukul akan dia yang ni kita dengan jiran ni Pi jadi P jadi berdosa pasal apa? pergi duduk berkembang dengan orang suka bela kucing jiran kita ni hobi bela kucing dalam rumah kucing ada 25 ekor kucing di rumah dia dok main berak main rumah kita angin lah kita ni cakap-cakap dah elok-elok dekat jiran ni dia kata ni hampa hobi nak bela kucing bela lah aku tak kisah anak bela kucing kah anak bela rimau ke, tu marah lah tu bila cakap lupa tu anak bela kucing kah anak bela rimau kah anak bela gajah kah anak bela dia kata jaga jangan bagi main berak rumah aku tu tu angin lah tu cakap tu jiran tu buat pekak buat tak faham kucing ni memang dia tak masuk sekolah dia sekolah apa pun tak masuk dia senang perut dia pergi rumah sebelah lah kita ni pergi jadi rosak nama Dengan kerana jiran yang hobi macam ni Jiran ni hobi macam ni Kita ni pergi jadi rosak nama Satu hari kita lost temper Kita hilang dah pertimbangan kita Kita pergi bercakap lebih kurang dekat dia Kita maki hamun dia Kita pergi pukul kucing dia bagi mamput Jahannam nama kita Itu dia kata apa? Pertenah kepada kita ni Dengan kerana pergi dapat jiran macam ni dia, dia tak sebut kata aku naik angin dia kata ni aku hangin hangin bila dia kata hangin tu memang rosak lah nama dia rosak lah ni dia beritahu ataupun dia kata engkau bunuh ataupun engkau sakiti akan binatang itu sengat sengak tangkap boh langgundi juru hayang hangat pergi mampu hebat berdosa kita ni pergi buat kekucing macam tu yang tak ada akal ni tuan rumah ni jiran sebelah ni kita pergi jadi berdosa pasal bunuh binatang ni jadi benda ni, ni dua pihak lah Kita pun satu Kalau kita duduk pihak yang angin ni pun tak boleh Kalau kita duduk pihak minat belah kucing ni pun kena jagalah Hidup bermasyarakat ni Kita jangan fikir kita Kita kena fikir orang lebih pada kita Barulah elok masyarakat ni dan seperti mana jiran itu berkasak laku dengan kau maka engkau maki akan dia dan kau marah dan kau sakiti akan dia tapi dapat jiran jenis mulut tak elok Hak elok kita ni dia tak pernah cerita ke orang Hak tak elok kita ni dia pergi Dia pergi abang ke orang Habis kita Ataupun jiran ada anak isteri Maka engkau jahat diri engkau Dengan anak isterinya ha, Dia ada anak bini kita pergi buat tak elok Dekat anak bini dia Zina tu berdosa Berzina dengan isteri jiran Lagi besar dosa Zina tu dah cukup keji dah Pergi berzina dengan jiran Oh lagi besar dosa dia ni ataupun engkau sakiti mereka maka tiap-tiap sesuatu yang bertali mali dengan jiran itu apabila tidak diperbuat baik maka kebinasaanlah ke atas engkau yang tidak buat tidak buat baik dengan jiran itu jahanam kita bila kita tak boleh nak buat baik dengan jiran sabda nabi sallallahu alaihi wasallam yukaffiru hasalah wassaum wassadaqah wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar kata nabi dan semua dosa tadi ini boleh dikifaratkan dengan sebab benda-benda yang kita buat ini apa dia yang pertama sembahyang kita sembahyang jaga elok sembahyang sunat kita buat puasa kita buat elok puasa sunat kita buat sedekah zakat kita keluarkan sedekah sunat kita buat kita suruh orang buat baik kita sendiri buat baik kita cegah orang buat jahat kita jangan buat jahat maka dosa-dosa kita yang melibatkan bini anak jiran dan sebagainya ni dikifaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila didengar oleh Amirul Mukminin akan perkataan dan jawab Huzaifah yang demikian itu, maka kata Umar Al-Khattab, faqala Umar, lastu an hadza as'aluk, walakin anil fitnah allati tamuju ka bahri. Maka kata Umar, bukan itu wahai Huzaifah yang aku nak tanya tentang sabda Nabi tentang fitnah itu, tetapi yang aku nak tanya ialah fitnah yang disebutkan sebagai gelombang yang cukup kuat daripada gelombang laut. Umar kata bukan soal fitnah tu itu fitnah tu kecil dia kata kalau bini buat rosak kita anak buat rosak nama kita harta buat menjahanam kita jiran merosakkan kita itu tak apa dia kata ni ada satu benda yang nabi bagi tahu fitnah kamaujil bahri yang dia main ni macam ombak tsunami adakah Nabi bagi tahu tentang benda ni Umak tanya lagu tu sambungan dia bulan depan pasal dia lagi panjang walaupun tinggal satu perenggan lagi tapi cerita dia sangat panjang saya akan bawa tuan-tuan kepada hadis riwayat Al-Bukhari cerita tentang pagi Sayyidina Umar dibunuh kita akan pi tengok dalam hadis Al-Bukhari kejadian pada pagi Sayyidina Umar kena bunuh. Huh, cerita dia panjang. kan nak baca lah ni. Jangan, jangan duk terbiang. Panjang cerita dia. Tuan-tuan akan dengar macam mana Umar nak keluar pi nak semayang tu macam mana apa umak buat sebelum semayang start umak masuk dalam saf apa umak kata lepas tu lepas dia takbir apa jadi siapa dia ni yang menjadi pembunuh dia ni siapa dia dia masuk mai macam mana dia titah umak pakai apa umak bila dah kena jatuh tu apa tindakan umak oh detail detail hadis sahih al-bukhari dia dah jatuh tu dia dia tak berhenti dia pegang tangan siapa tarik naik untuk ganti dia jadi imam semayang jalan juga dalam keadaan dia duk pegang duk pekup tempat kena tikam ni dia semayang jalan juga bila habis semayang apa umat kata siapa orang yang menjadi pilihan dia untuk nak bertindak pergi cari orang yang bunuh ni apa kesudahan kepada pembunuh ni umat dalam keadaan duk pekup Duk pekuk luka sakit ni Dalam keadaan duk pekuk tu Apa kata-kata akhir dia Sebelum dia mati Weh cerita itu bulan depan Tuan-tuan Sangat menyentuh hati Cerita yang kena kepada Umar Al-Khattab ni Sangat menyentuh hati Sampailah membawa Sebelum mati tu Cerita dia panjang Membawa kepada wafat dia Dan selesai pengkebumian dia dan apa jadi kepada sahabat-sahabat yang tinggal selepas daripada wafat dia ni insyaAllah bulan depan kita tengok apa sambungan dia sambungan hadis apabila Umar kata kepada Huzaifah bin Yaman dia kata Huzaifah aku bukan tanya tentang fitnah isteri kepada suami fitnah anak kepada bapa, fitnah harta kepada tuan punyanya fitnah jiran kepada jiran dia bagi aku itu kecil Aku nak tahu ni ada tak ada fitnah besar seumpama ombak tsunami yang Nabi pernah cerita dekat hang. Apa jawapan Huzaifah dan apakah kesudahan Umar Al-Khattab? Insya-Allah kita baca bulan depan. Eh, bulan depan tak ada kuliah, cuti sekolah. Bulan tujuh Bulan tujuh Lepas tu puasa. Tinggal sekali lagi aja minta jangan ada bola malam tu ada dia nanti seriak sikit macam ni ni, ni, kira lah ni kan, ni kira seriak lah kan? ha, minta jangan ada bola pada malam tu kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as subhanallah syahadu an la ilaha ila anta bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana illa allazina amanu wa amanu اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسوله اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم الفارس للإنتاج والتوزيع الفني تقدم يا عالم بكل علوم يا سامع دعاء المظلوم لا تجعل في حضرتنا شقيا Yeah, oh,